Antara kereta hatchback terawal di dunia adalah Volkswagen Golf. Varian GTI merupakan pencetus kepada fenomena hot hatch pada tahun 70-an, tetapi varian R merupakan varian paling ekstrim untuk model Golf. Volkswagen Golf ni adalah kereta hatchback yang biasa je sebenarnya. Betul dia adalah satu nama yang ikonik dan betul dia dah wujud lebih daripada 50 tahun, tapi hakikatnya dia adalah sebuah kereta komuter yang biasa sahaja. Malahan di luar negara, kereta Golf ni ada version dengan enjin diesel. Yang menjadikan kereta ini special ialah dia adalah sebuah Golf R. Dan Golf R adalah version Golf yang paling berkuasa tinggi. Yang lebih special pasal kereta ni ialah dia adalah sebuah model CKD. Jadi dia dipasang di Malaysia, di Pekan Pahang, dan kita boleh nampak bukti benda ni apabila kita buka pintu passenger depan. Ada stiker di situ, dia tulis Pekan Pahang. Di Malaysia sekarang ni, kalau kita lihat di website Volkswagen Malaysia, kita dapat nampak ada Golf GTI, Golf GTI Anniversary Edition dan juga Golf R. Dan yang membezakan Golf R daripada Golf GTI dari segi luaran adalah dia punya kit R dan juga dia punya aksen-aksen yang berwarna biru. Kita dapat nampak aksen ni pada dia punya lampu depan. Kita juga dapat nampak yang brake dia berwarna biru. Dan warna biru ni adalah satu warna yang ikonik untuk Golf R. Dia sebenarnya adalah lapis blue. Ini adalah warna ikonik Golf R. Okey, dan dari segi overall rupa kereta Golf R ni, saya rasa dia tak adalah menyerelah sangat kalau kita nak bandingkan dengan kereta-kereta alternatif dia yang nampak lebih agresif. Harga Golf R di Malaysia adalah RM334,012, dan kalau kita bandingkan dia dengan kereta Golf GTI, dia lebih mahal sebanyak RM80,000. Apa yang ekstra pada Golf R? Yang first kali kita dapat lebih banyak power pada 320 PS dan 400 Nm torque, iaitu 75 PS dan 30 Nm lebih daripada Golf GTI. Kita juga dapat sistem all-wheel drive, dan yang baru untuk Mark 8 Golf R ni ialah dia dapat satu differential belakang yang baru yang datang dengan sistem torque vectoring. Dan sistem torque vectoring ni membolehkan kereta ni datang dengan satu drift mode. Apa yang drift mode ni buat adalah dia akan menghantar lebih torque pada tayar di luar corner supaya ekor dia akan membuang sedikit. Lagi satu mode yang special pada kereta ni adalah mode Nürburgring. Nanti saya akan try benda ni. Yang lain pada kereta ni apa dia? Dia juga dapat kit Golf R. Dia juga dapat rim yang lebih besar yang bersaiz 19 inci berbanding dengan Golf GTI hanya dapat rim bersaiz 18 inci sahaja, dan rim 19 inci ni digelar sebagai rim Estoril. Dan tayar dia pula adalah tayar Bridgestone Potenza S005. Kalau kita ingat Golf R masa dia mula-mula launch dalam version CBU, dia dapat tayar Goodyear Eagle F1 Sport. So sekarang dah tukar kepada Potenza S005. Ni adalah tayar yang sama untuk Golf GTI juga, cumanya saiz dia berbeza. Last sekali, yang mendatangkan nilai estetik dan juga bunyi yang lebih mengancam sedikit adalah dia punya sistem exhaust Akrapovic. Jadi ni adalah satu benda yang special untuk model CKD, masa CBU tak ada. Jadi jom kita dengarkan sedikit bunyi sistem exhaust Akrapovic Golf R. Untuk sistem lampunya pula, Volkswagen Golf R ini menggunakan sistem IQ Light dengan Dynamic Light Assist. Ini bukanlah teknologi lampu terkini daripada Volkswagen yang sudah diperkenalkan pada kereta Touareg yang baharu. Dengan 22 piksel di setiap lampu depan, suluhannya bagus, dan di jalan yang tidak berlampu pun saya tidak rasa perlu sangat untuk menggunakan high beam. Lampunya juga dilengkapi dengan sistem auto high beam. Reaksinya kepada trafik bertentangan agak bagus, tetapi ada kalanya agak lambat.
Dekat dalam ni kita dapat sport seats, dia selesa dan juga supportive. Dia juga mengingatkan kita bahawa kereta Golf R ni lebih dekat dengan AMG A35 berbanding dengan A45. Kalau kita lihat kereta A45, kerusi dia adalah jenis bucket dan dia agak keras sedikit. Kerusi driver ada power adjustment dengan memory function, tapi kerusi passenger hanya ada manual adjustment. Yang saya suka pasal kerusi passenger depan ni ialah dia ada ISOFIX points. Jadi dekat depan ni kita boleh letak child seat jenis ISOFIX. Yang saya guna ni adalah jenis dengan tongkat di depan, tapi kerusi ni juga ada top tether, jadi kita boleh pakai kerusi ISOFIX yang pakai top tether juga. Armrest dia pula saya rasa sedikit ganjil, tapi mungkin saya yang tak biasa dengan style ergonomics Volkswagen ni. Ketinggian dia boleh dilaraskan, tapi kalau kita hanya laras macam ni dan tolak ke bawah, dia akan lock macam tu. Kita kena tarik ke atas sampai habis, kemudian baru boleh unlock dia punya latch dan turun terus habis ke bawah macam tu. Komplain utama daripada kebanyakan pengguna tentang kereta Volkswagen adalah dia punya touch based controls, dan benda ni masalah utama dia adalah dia tak ada tactile feedback. Kita boleh nampak benda ni pada dia punya control di tengah-tengah dashboard ni untuk dia punya climate, mode dan dia punya driving assistance. Ada juga di dia punya kontrol untuk lampu di belah kanan ni, semuanya tak ada tactile feedback. Jadi ada kalanya kita akan terkial-kial sedikit nak tekan butang-butang ni. Tapi sebenarnya Volkswagen boleh je buat tactile feedback. Contohnya butang-butang dekat steering ni ada je tactile feedback bila kita tekan butang biru R ni, ataupun butang untuk dia punya steering heating dan sebagainya. Yang paling penting sekali, butang hazard ni pun ialah jenis click, bukan jenis touch. Center console dia boleh jadi agak panas setelah pemanduan yang agak lama sebab dia adalah kereta all-wheel drive, jadi dia punya drivetrain melalui center tunnel ni. Dan satu side effect ataupun benefit daripada ni adalah kita bolehlah letak snack-snack yang panas dalam armrest storage box ni. Next, jom kita cakap pula pasal gadget-gadget dalam kereta ni. Jadi dia punya head unit adalah screen bersaiz 10 inci dan saya rasa interface dia nampak macam Nokia Lumia. Dia punya instrument cluster juga adalah fully digital, ada bermacam-macam jenis customization, dan dia punya sound system adalah premium sound system daripada Harman Kardon dengan 10 speaker. Design interface dia simple je dan senang nak faham. Dekat sini kita boleh nampak dia punya home screen, dekat sini kita boleh nampak dia punya recent trip meter info, dan yang first kali tadi adalah dia punya list of apps. Yang dekat belah kanan atas ni adalah dia punya vehicle control function, dan dekat dalam ni kita boleh adjust beberapa benda. Yang saya rasa agak menjengkelkan sikit adalah dia punya auto start stop function. Jadi benda ni hanya boleh di-adjust dari dalam head unit sahaja, tapi setidak-tidaknya benda ni kita boleh tambah dalam dia punya shortcut menu. Kereta ni juga ada beberapa driving mode yang kita boleh akses melalui butang mode di tengah-tengah dashboard ni, dan bila kita tekan dia hanya akan keluar 4 option saja. Dia hanya bila kita tekan butang biru R di steering wheel ni baru dia keluar option drift dan juga special ataupun Nürburgring. Dekat dalam ni juga kita boleh adjust dia punya DCC ataupun dynamic chassis control melalui mode individual, dan di sini kita boleh adjust secara individual lah dia punya steering, drive mode, engine sound dan juga ACC. Antara kekurangan sistem head unit dia ialah dia tak ada 360 degree view. Jadi dia hanya ada reverse camera sahaja. Ini bukanlah satu masalah yang besar, tapi agak mengecewakan untuk kereta yang berharga lebih daripada RM300,000. Lagi satu kekurangan head unit dia adalah dia punya sistem navigation yang tak berapa nak localize. Jadi kalau kita search kat sini, kita tulis Subang, dia punya cadangan pertama adalah Subang di Jawa Barat, Indonesia. Jadi memang sistem dia tak berapa nak localize lah. Nasib baik dia ada wireless Apple CarPlay dan juga wireless Android Auto. Untuk ruang di barisan kedua pula saya rasa dia agak sempit sedikit ya. Saya hanya berketinggian 165 cm sahaja. Kerusi driver ni pun sudah dilaraskan kepada ketinggian saya. Saya rasa dia punya legroom memang sikit lah sebab sport seats dia ni besar. Saya rasa kalau kita nak kereta yang macam ni tapi ada ruang yang besar sikit di barisan kedua, bolehlah tengok kereta macam Honda Civic FL5, Civic Type R. Bagi anda yang mementingkan praktikaliti pula, ruang bootnya agak besar. Dalam tempoh penggunaan saya berjaya memuatkan 5 backpack, 1 suitcase kecil dan 1 tripod yang besar.
Kita tak perlu jadi orang yang pandai tentang ilmu teknikal kereta untuk menghargai ataupun menikmati kereta macam Golf R ni. Kalau orang yang jenis tak minat dengan kereta sekalipun, saya yakin dia akan rasa teruja bila menaiki kereta hot hatch yang berkuasa tinggi. Anak saya yang baru berusia 3 tahun pun dah pandai cakap yang kereta ni bunyi dia powerful. Padahal banyak lagi benda yang dia belum pandai lagi. Bila naik kereta ni dia akan tersenyum dan tergelak. Poin saya ialah semua orang boleh menikmati kereta yang berkuasa tinggi, tak kira apa minat kita. Tapi bagi anda yang menonton yang minat dengan kereta ataupun minat dengan Golf R ni dengan lebih spesifik, jom kita belek-belek sikit spesifikasi teknikal dia terlebih dahulu. Enjin untuk Golf R ni adalah enjin 2 liter turbo ataupun 2 liter TSI, dan secara lebih spesifik dia adalah enjin EA888 Evo 4. Enjin ini menghasilkan 320 PS dan 400 Nm torque, dan transmisi yang digunakan adalah transmisi 7-speed DSG, iaitu transmisi dual clutch daripada Volkswagen. Bagi anda yang mengikuti berita tentang kereta Volkswagen Golf ni, mungkin sudah tahulah yang Golf ni sudah ada version Mark 8.5. Yang ni adalah Mark 8, dan Mark 8.5 pun sudah ada version Golf R. Dan apabila dia masuk ke version Mark 8.5, dia punya enjin masih lagi EA888, tapi sekarang menghasilkan 333 PS dan 420 Nm torque. Tapi kemunculan Golf R Mark 8.5 di Malaysia mungkin lambat lagi lah, sebab Golf R Mark 8 ni pun yang version CKD ni baru je dilancarkan di Malaysia pada bulan 5 2024. Tapi sayangnya sebulan sahaja selepas model CKD Mark 8 ni dilancarkan, Golf R Mark 8.5 buat dia punya world debut. Macam yang saya cakap tadi, transmisi untuk Golf R ni adalah transmisi 7-speed DSG ataupun dual clutch, dan sebenarnya Golf R ni ada version 6-speed manual tapi hanya dijual di Amerika Syarikat. Perlu ke Volkswagen bawa masuk Golf R 6-speed manual di Malaysia? Saya rasa tak perlu. Kalau anda nak beli kereta macam ni dengan transmisi manual, belilah Civic Type R ataupun GR Corolla. Golf R ni memang signature dia adalah dia punya gearbox DSG, dia punya shift tu memang laju, dan kita semua dah kenal dengan bunyi letupan DSG dia. Persoalan yang paling penting untuk Golf R ni adalah best ke tidak bawa kereta ni? Jawapan saya adalah best. Power delivery dia mengujakan. Kereta ni memang akan melonjak bila kita tekan dia punya pedal, dan ini pun saya baru je guna mode sport. Kalau anda masuk mode race ataupun mode special Nürburgring, lagi melonjak kereta ni sebenarnya. 0 hingga 100 dalam 4.8 saat sahaja. Betul ada EV yang lebih laju daripada ini, tapi dia tidak mengujakan seperti ini. Handling dia saya suka. Dalam kategori ni semua kereta sebenarnya grip dia mantap. Grip yang paling mantap mungkin adalah daripada Honda Civic Type R FL5. Dia punya track depan pun lebih besar dan dia adalah kereta front wheel drive. Tapi yang saya boleh cakap pasal kereta Golf R ni, kekuatan dia adalah dia punya traction. Dia bukanlah the only car yang ada all wheel drive dalam kategori dia, tapi saya rasa dia punya traction ni memang lain macam sikit. Memang tak hilanglah power tu, memang semua akan sampai ke jalan. Yang saya paling suka pasal Golf R ni punya handling adalah dia punya sistem torque vectoring. Jadi Golf R ni by default pun dia memang padulah dari segi menghalakan muncung kereta ni ke mana yang kita nak. Dia punya steering ni memang direct. Saya memang tak risaulah kalau nak bawa dia kat jalan yang berliku-liku, yang sempit sedikit. Tapi apabila kereta ni dia rasa macam dia bakal gagal deliver benda tu, gagal menghalakan muncung ni ke mana yang kita nak, dia akan induce sistem torque vectoring dekat differential belakang dia, dan ini akan menghantar torque yang lebih kepada tayar di bahagian luar corner, dan ini akan membuat ekor dia membuang sedikit supaya muncung kereta ni boleh menghala dengan tepat ke mana yang kita nak. Dan apabila kita membeli kereta dalam kategori Golf R ni, yang paling penting adalah keseronokan dan kepuasan kita memandu dia. Kategori ni tidaklah murah, harganya lebih daripada RM300,000. Jadi eloklah kita dapat kita punya ROI.
persoalan keseronokan dan kepuasan ni adalah satu benda yang subjektif. Mungkin ada yang akan rasa kereta Golf R ni dia bosan sebab dia terlampau perfect, dia terlampau fokus, dia serius, dia tak playful langsung. Dan mungkin ada yang akan prefer kereta macam AMG sebab dia punya karakter lebih playful sedikit. Semuanya bergantung kepada cita rasa kita sendiri. Jadi saya sarankan kalau anda nak beli kereta macam ni, pergilah test drive lama-lama sikit. Pastikan sesuai dengan karakter anda. Okay, next jom kita try pula beberapa mode pemanduan dalam kereta Golf R ni. Jadi dia juga ada mode race, dia ada mode Nürburgring dan juga mode drift. Mode drift ni saya tak boleh nak tunjuk di jalan awam sebab dekat skrin ni akan keluar warning. Dia kata kita hanya boleh aktifkan mode ni apabila kita ada track dan juga apabila driver ada skill. Jadi sekarang ni saya tak ada track, saya juga tak ada skill. Jadi mode pertama yang saya akan try atau tunjuk di sini adalah mode race. Mode ni kita boleh aktifkan dengan tekan butang biru pada belah kiri steering wheel ni dan dia akan keraskan kita punya suspension, dia akan keraskan kita punya steering wheel dan dia juga akan naikkan kita punya idle RPM. Setakat ni ini adalah mode favourite saya untuk layan jalan yang berliku-liku sedikit. Dia mungkin ada yang akan kata hardcore, tapi saya rasa ada kereta dalam kategori dia yang lebih hardcore lagi. Memang boleh sakit badan kalau bawa kereta yang tu. Kereta ni juga ada mode Nürburgring dan bagi yang tak tahu, Nürburgring ni adalah Nürburgring Nordschleife. Dia adalah satu litar lumba yang sangat panjang di Germany. Dekat tengah-tengah dia, tak silap saya, ada satu istana yang lama dan dia digelar sebagai Green Hell ataupun neraka hijau oleh Sir Jackie Stewart sebab dia adalah satu litar yang sangat bahaya. Okey, so apa yang mode Nürburgring ni buat? Dia akan tinggikan lagi idle RPM. Dia punya steering berat dia masih sama lagi macam mode race, tapi dia punya suspension akan dilembutkan. Sebab dia adalah track Nürburgring tu sendiri adalah satu track yang sangat beralun dan ada banyak bump, jadi dia tune untuk track Nürburgring tu. Dekat Malaysia ni saya tak tahulah dekat mana yang jalan mirip seperti jalan Nürburgring tu, tapi saya sekarang bawa di jalan Birut yang kecil. Saya rasa adalah sikit benefit dia dari segi suspension yang lembut tu, tapi still saya punya preference adalah mode race. Mungkin yang perfect untuk saya adalah mode Nürburgring tapi dengan suspension setting race sebab saya suka the fact that dia punya idle RPM tu lebih tinggi. Kalau pemahaman saya betul, idle RPM yang lebih tinggi ni penting untuk mengurangkan turbo lag. Dan apabila kita dah bosan melenjan kereta Volkswagen Golf R ni, yang bagusnya ialah dia ada satu mode comfort yang saya boleh katakan antara yang terbaik dalam kelas dia. Sebab sekarang saya berada dalam mode Nürburgring ni, saya tukar kepada mode comfort sekarang dan dia akan terus berubah menjadi satu kereta yang lain. Karakter dia jauh lebih bertamadun, jauh lebih relax, sangat sesuai sebenarnya untuk dijadikan sebagai satu daily driver. So, saya rasa kereta Golf R ni kalau kita jenis yang nak sangat ada satu kereta sport tapi kita juga terpaksa kongsi kereta ni dengan ahli keluarga yang lain, kita juga perlukan kereta ni jadi satu kereta praktikal, sesuailah kereta Golf R ni. Mungkin ada yang akan kata dia bosan, tapi pada saya dia tak adalah bosan. Dia sangat fokus untuk menjadi kereta yang laju. Dia tak ada playfulness sangatlah sebenarnya. Tapi macam yang saya cakap tadi, benda ni semua bergantung kepada cita rasa masing-masing. Baik, itu sahaja yang saya dapat share dengan anda tentang kereta Volkswagen Golf R. Semoga info ini membantu anda membuat pilihan yang lebih bijak. Ini juga adalah video terakhir kami bagi tahun 2024. Jadi di sini kami ingin mengucapkan terima kasih kepada anda semua yang menunjukkan sokongan melalui like, share dan juga subscribe. Selamat tahun baru. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.